negara Malaysia adalah negara yang mempunyai pelbagai kaum. Terdapat kaum Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan dan juga lain-lain. Semua kaum di Malaysia menggunakan bahasa padanan yang sama iaitu bahasa Melayu. Akan tetapi setiap kaum mempunyai adat yang berbeza-beza. Adat yang akan difokuskan dan dititik beratkan adalah adat perkahwinan. Kaum Melayu mempunyai 6 fasa dalam adat perkahwinan mereka. Fasa tersebut adalah merisik, meminang, bertunang, berinai, akad nikah dan juga bersanding. Adat merisik ini bertujuan untuk meninjau atau berkenalan dengan pihak pengantin lelaki dan juga perempuan. Seterusnya adalah adat meminang di mana ianya bertujuan untuk memastikan sama ada wanita yang ingin ditunangi adalah bukan milik orang lain. Selepas itu, adat bertunang akan dilangsungkan sekiranya pinangan diterima keluarga perempuan. Untuk adat berinai pula, ia merupakan adat turun-temurun di mana bakal pengantin perempuan akan memakai inai untuk mencantikkan dirinya sebelum hari perkahwinan. Adat nikah di mana majlis pernikahan akan berlangsung dan juga pengantin lelaki perlu bersiap sedia untuk diijab kabulkan oleh wali iaitu ayah kepada pengantin perempuan ataupun wakil yang layak. Akhir sekali ialah adat bersanding di mana meletakkan suami isteri yang baru saja diijab kabulkan di atas penganjangan iaitu pelamin dengan hiasan-hiasan yang cantik. Untuk kaum India pula, terdapat 7 fasa dalam adat perkahwinan mereka. Sama seperti kaum Melayu, mereka juga mempunyai adat merisik. Seterusnya ialah adat kunjung-mengunjung di mana pengantin lelaki akan ke rumah pengantin perempuan untuk melihat penampilan dan juga watak pengantin perempuan. Adat ikat janji dilakukan setelah dua rumah pengantin menerima antara satu sama lain di mana kedua-dua pihak akan bertukar-tukar ulang siri. Adat pertunangan kaum India pula adalah ritual penting dalam budaya mereka di mana kedua-dua pengantin bertatap muka secara rasmi dijodohkan satu sama lain oleh keluarga mereka. Selepas adat pertunangan, mereka mempunyai adat penyediaan tali di mana mereka akan melakukan hiasan yang menjadi tanda bahawa mereka ataupun seorang perempuan tersebut sudah berkahwin. Adat bandar kalmotor pula merupakan ritual pendek yang sangat unik yang dilakukan pada hari perkahwinan ketiga di mana mereka akan mendirikan tiang bawah di pintu masuk rumah mereka. Mereka juga akan berdoa agar perkahwinan mereka bahagia. Adat semasa upacara perkahwinan pula mempunyai 3 ritual utama iaitu menyerahkan anak perempuannya oleh ayah secara sukarela berpegangan tangan di dekat api untuk menandakan penyatuan dan mengambil 7 langkah sebelum api. Pada setiap langkah, janji dibuat satu sama lain untuk perkahwinan sepanjang hayat. Seterusnya, kaum Cina. Kaum Cina mempunyai 6 fasa dalam adat perkahwinan mereka. Adat sebelum berkahwin mereka adalah untuk menentukan sama ada perkahwinan tersebut boleh berjalan dengan lancar ataupun tidak. Kemudian, barulah mereka akan melakukan adat merisik di mana pihak lelaki akan pergi ke rumah pihak perempuan untuk mengenali antara satu sama lain dengan lebih mendalam. Adat meminang akan dilakukan sekiranya kedua-dua belah pihak berpuas hati dengan latar belakang masing-masing. Tarikh perkahwinan mereka akan ditentukan semasa adat bertunang kerana mereka akan bertemu dengan tukang tilik untuk memilih tarikh yang bersesuaian untuk melakukan majlis perkahwinan mereka. Adat semasa perkahwinan, kedua-dua pihak akan menyembah nenek moyang dan penyisiran rambut bagi pihak perempuan. Seterusnya ialah adat meminum teh. Upacara ini dilakukan untuk mendapatkan restu daripada ahli keluarga pihak perempuan dan juga ahli keluarga pihak lelaki setelah selesai upacara di rumah pengantin perempuan. Selepas itu ialah kaum Iban. Kaum Iban mempunyai 4 fasa perkahwinan mereka iaitu merisik, bertunang, berkahwin dan selepas majlis kahwin. Untuk adat merisik, ibu bapa atau wakil pihak lelaki akan pergi ke rumah gadis untuk merisik. Adat bertunang pula, pihak lelaki akan membawa cincin pusaka yang dibuat daripada tembaga pada waktu pagi dan disarungkan kepada pihak perempuan
untuk menandakan mereka sudah berpunya. Semasa melakukan adat perkahwinan, pihak keluarga lelaki akan menyediakan perbelanjaan serta barang yang harus diberikan kepada pihak perempuan, dan keluarga perempuan pula akan menyiapkan peralatan memburu binatang untuk disembelih pada hari perkahwinan. Adat selepas berkahwin pula, isteri akan pergi ke rumah keluarga suami dan isteri akan disambut meriah oleh keluarga suami. Akhir sekali ialah kaum Kadazan Dusun. Kaum Kadazan Dusun yang juga mempunyai empat fasa dalam adat perkahwinan mereka. Adat merisik akan dilakukan selepas pihak lelaki melantik seorang orang tua yang bukan daripada keluarga terdekat lelaki itu, dan wakil lelaki tersebut akan pergi merisik melalui ibu bapa perempuan yang hendak dipinang itu atau pengganti ibu bapa perempuan itu sekiranya kedua-dua ibu bapa sudah tiada. Seterusnya ialah adat meminang. Adat ini akan dilangsungkan selepas risikan pihak lelaki diterima. Pihak lelaki akan hadir bersama dengan cincin pusaka yang diperbuat daripada tembaga yang digelar cincin penanti mimpi. Adat pertunangan mereka pula tidak boleh dimungkiri. Hal ini kerana sekiranya dimungkiri, pihak yang bersalah perlu membayar separuh atau seluruh hantaran yang sudah ditetapkan. Terakhir adalah adat majlis perkahwinan, di mana pesta majlis perkahwinan ini mesti diadakan walaupun sesingkat 2 hingga 3 hari. Bagi yang berkemampuan, majlis dibuat selama 7 hingga 14 hari. Walaupun perkahwinan sudah pun diisi di sisi agama dan kepercayaan, suami dan isteri belum boleh bersatu pada hari dan malam pertama. Kesimpulannya, adat perkahwinan setiap kaum yang berbeza-beza inilah menunjukkan identiti Malaysia yang pelbagai kaum dan juga pelbagai adat. Oleh itu, generasi muda perlulah menerapkan setiap adat ini bergantung kepada kaum mereka supaya adat-adat ini tidak ditelan zaman. Sekiranya adat perkahwinan dan lain-lain hilang, ini akan membuatkan kaum-kaum di Malaysia hilang sesuatu yang telah diusahakan oleh nenek moyang mereka.